Hey, Dukana. Hey, Dukana. Okon Dukana de. Nene ngai mil bong e. Hande dang ne. Mal tong ki me tong kom do. Am bila nam Dukani am bapa Duka. No. Am nene. Acha, ada mul mata. Nabikut de nabikut. Okon nabikut de. Piltar. Nabikat kamada. Plegam dun. Dia, ada me asongko. Ede Liktar Okon Liktar de aku Oh lighter Lighter kamanda solai pak dung Eh paisa paisa Bos ke khatara lekto Latai Eh sabu urangan Eh bos Eh batang lagi Ya tahu foto, bon ni sok dung. Kontrol apa deh? Ada apa? Kontrol apa? Eh, dunia tuh ingat apa? Ini dua deh. Aduh. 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 Ini lampu lupa gak tahu lampu lu. Oke kan ada kiki kita nak. Ada yang orang ni mana? Ayah! Ya! Nang mangkoi kau mah? Ada yang bu? Ada yang bu? Ruka! Ada yang bu? Ida bu? Wah! Ini kau kita lupa kau mah? Tiada pun. Pukul lagi nampak pun tu pun. Ila sen kamera. Ada shock nang mangkoi kamera. Shock. Ada apa tay? Ada pun tu mai mimu. Gadis telur. Nenek. Mana? Lupa ada. Pergi tay. Lupa tu. Ada je principal logo mana? Ada makan sokidar pe ilu barang. Master logo apa? Kau semangen ko. Ada kape ngom kaya itu sungguh anam dem. Bukan aku orang. Principal dem lebih tu. Principal lebih tu. Principal dem mayem jumurin ngap gel lebu tu mungkin lah. Lebu tu mungkin lah. Kami kambing na. Kami bilang muda bangom. Pasal pun kami kata. Tidak. Iki yang kalau nama. Kami kambing dem jadi hoti usia mungkulurak. Oh ya tidak. Sem batan romi dah aku. Eh, ada di sini mah? Eh, bosan tua ada di kau sambil kau nak baik aku. Tep. Bosan kamu mai, so manan nai. Nanti lagi jangan kau mantom nama tilin nak kumpul.